Guys, welcome back to my YouTube channel. So, hari ni adalah public holiday, which is Thai Pusam Day. So, semua orang public holiday. Hari ni jalan lengang. So, I pergi Rawang with my mom. And then, sebab dah lama tak pergi Lotus. Last time was like, I rasa dah beberapa bulan yang lepas. So, tadi I pergi sana just to buy some things to cook. And then, I nampak ada satu kedai ni. Bila you turun daripada escalator daripada atas tu, dulu dia kedai langsir, tapi sekarang dia dah jadi kedai macam bandel kot. Nama dia Tatsumaki. Dalam tu ada banyak jenis baju-baju. Baju tidur, baju t-shirt, baju budak. And then ada kabel, charger, barang-barang gadget semua ada. And harga dia murah-murah. Ada yang RM5, RM3, RM10. Korang boleh tengok and boleh terus beli. But make sure to bring a lot of cash because dia tak terima card. Only cash. So, kalau korang nak tengok kedai tu macam mana, it's in my vlog, so korang kena tengok sampai habis. RM15 and then korang dapat 3 baju. I beli 2 Squid Game and 1 I Am Good. Tatsumaki. Choose 1 for RM25. Rambang mata you all. Ada banyak colour, banyak jenis. So I beli 2.